Gandingan Pelumba Tempatan dan Luar Negara jadi taruhan buat pasukan berbasikal Sapura TAC dalam menghadapi Perlumbaan Jelajah Malaysia 2017. TAC yang baru ditubuhkan awal tahun ini mempertaruhkan beberapa pelumba luar negara seperti Yahir Perez dan Victor Nino dari Colombia. Untuk rekod, Perez duduki tangga kedua kategori Raja Bukit pada Sungai Lito di Langkawi ATDL tahun ini. Manakala pelumba tempatan bakal jadi sandaran termasuk Muhammad Zawawi Azman, Sofian Nabil, Izzat Hilmi Abdul Halil serta Akmal Hakim Zakaria. Menurut Izzat, persiapan rapi termasuk kelatihan selama 2 bulan di Sepanyol banyak bantu pasukan TAC bentuk persefahaman lebih baik bersama pelumba import. Antara pencapaian terbaik Izzat tahun ini termasuklah mempunyai jersi hijau dalam dua peringkat jelajah Molucas minggu lalu. Ya, perlumbaan kat sana memang berbeza lah dengan di Asia sini. Memang bergunung, tak ada bukitnya. Dan memang hard training, hard race kat sana. Belum berbincang lagi untuk target apa, tapi mungkin untuk bagi saya, saya target Green Jersey, insyaAllah. Ialah semua dah bersedia lah untuk hadapi jelajah Malaysia ni. Dalam itu, Akmal Hakim pastikan penyertaan pasukan TAC dalam sengaja jelajah Malaysia kali ini bukan hanya sebagai pelengkap pasukan. Sebenarnya yang akan berlumba di jelajah Malaysia buat kali ketiga, yakin TAC yang memberi cabaran meskipun sengaja di kalangan pasukan tempatan sekali menjadikan Terengganu Cycling Team TSG sebagai pilihan. Agak baik preparation sebelum ni. Tahun ni dah duduk dekat Spain dalam 2 bulan lebih. Lepas tu, lepas Spain tu ada 5-6 lumba. Harap boleh bagi yang terbaik lah dan buat satu, harap boleh naik podium lah. Maknanya yang kali ketiga jelajah Malaysia untuk saya.